Assalamualaikum para penonton kita di Apple Podcast ataupun di Mi Listen utama ni ataupun di Spotify Ragam Pak Abu dan Cik Yam. Betul. Jadi saya Cik Yam, ini Pak Abu. Yang kan cumi-ciki. Yang penting kita ni banyak topik yang Betul, menarik betul. Pak Abu. Yang kita ketengahkan. Hari ni paling penting ramai nanti-nantikan Ibar adalah maut. Ini daripada hadis, daripada drama bersiri dan juga filem. Kita akan kupas bersama Al-Fadil, naib kadir kita Ustaz Hidayat Ismail. Pastikan anda tonton. Kenapa Pak Abu? Macam nama pengantin Hidayat. Baru Pak Abu pergi rumah dia. Jangan lupa untuk tonton podcast Ragam Pak Abu Cik Yam ni di Mi Listen, Spotify dan satu lagi Apple Podcast. ni Ustaz nak beritahu ni, sekarang si Pak Abu ni suka tengok drama Ipar Adalah Maut. Asalnya filem. Sekarang berseri sampai 45 episod. Sekarang kau dah tengok berapa episod Pak Abu? Tak, kalau ni disiarkan lambat dah habis lah. Kalau sekarang ni dah buat masa ni kita buat rakaman ni dah 31 episod. Banyak. Tapi itulah ada yang kata ni kalau cakap tentang Ipar Adalah Maut tu, mungkin Ustaz boleh kongsikan tentang perkataan maksud maut tu sendiri. Okey. Hadis ni. Betul, Pak Abu dia sebenarnya, Pak Abu Jayam, dia bermula daripada satu hadis. Maka daripada situ mereka buatlah filem tersebut. Mungkin juga berdasarkan kisah benar kan. Tapi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, permulaan dia cerita Nabi sebutkan, hadis riwayat Bukhari Muslim ni, Nabi sebutkan iyyakum wad-dukhul ala nisa. Maknanya berhati-hati kamu ketika kamu berurusan masuk keluar dengan wanita. Okey. Kita tahulah masuk keluar wanita ni maksudnya berurusan dengan wanita ni keluarga. Keluarga lah, takkan random atau sembarang itu, tidak. Sahabat orang-orang Ansar bertanya kepada Nabi SAW, kalau macam mana Al-Hamu? Hamu ni adalah ipar. Hamu ni in-laws lah kita kata. Adik-beradik siapa kan? Yang bukan direct dengan kita, bukan adik-beradik kita. Maka itulah Nabi sebut Al-Hamu Al-Maut. Ipar itu adalah maut. Ya Allah. Berdiri berlorma. Nabi kata bukan sembarang. Hadis Cik Yam tadi sebut, tanya. Kupaskan maksud maut tu apa? Takkan meninggal ke? Bukan. Kita faham meninggal kan? Kita faham kematian kan? Maut ni maksudnya sesuatu yang membawa musibah yang besar. Kematian tu kan musibah kan? Betul. Maksudnya perkara ini nampak dengan ini kan macam kakak saya sendiri. Ini kan macam adik perempuan saya sendiri. Kita kan keluarga. Tetapi sebenarnya dia boleh jadi satu fitnah dan musibah yang sangat-sangat besar. Jadi samalah macam drama tu Pak Abu. Itulah. Filem tu. Jadi ungkapan Ipar Adalah Maut sebahagian daripada hadis tadi memang Nabi lafazkan dalam bahasa Arab ni apa? Lupa lah bahasa. Alhamu Al-Maut. Al-Maut. Ya. Al-Jayyam Al-Mauti. Panjang. Berarti panjang jauh. Tak, maknanya dia suka makan roti. Ya. Jadi berarti memang sahih daripada kisah Nabi ceritakan tadi tentang hubungan lelaki perempuan, keluar tentang Ipar Adalah Maut ni. Jadi berarti benda ni keras bila hubungannya nak kena jaga dulu Semua kita lanjutkan tentang si Ipar dengan abang Ipar ni semua. Ustaz, apa pandangan Ustaz bila pengantin baru tumpang rumah mertua sementara tunggu BTO? Singapura ni 5 tahun. Adik Ipar tak? Dalam keluarga tu. Mentua nanti masuk adik ipar pula. Dia tinggal rumah mertua, bab B adik-adik ipar cantik. Bagaimana tumpang rumah? Yelah, kadang-kadang kita kena lebih praktikal lah. Macam misalnya pasangan-pasangan saya ni kadang-kadang ada yang terlampau muda. Dan mereka bertanya juga kepada kita kan, macam mana ni nak duduk rumah mertua. Dan kita tanya baliklah, ada ke pilihan yang lain? Misalnya, pilihannya sewa rumah sebagai contoh. Sewa rumah ni kan, Pak Abu Cik Yam, ada yang sewa dengan HDB. Mungkin harganya rendah sedikit, ratusan. Tapi lihat juga mungkin kadang-kadang kerjanya tu dia ada kemampuan, harganya tu lebih tinggi. Apatah lagi sewa di luar open market kan. Jadi perkara seperti itu mungkin bukan semua pasangan mampu. Dan akhirnya mereka pilih untuk tinggal di salah satulah rumah mertua, ibu bapa sendiri dan seumpamanya. Jadi kita sebutkan tak jadi masalah kan, tak jadi masalah. Tetapi tetap kita perlu jaga. Walaupun Nabi tak sebut tadi yang Maut maut. Al-Mertua tak ada. Al-Mertua tak ada. Al-Mauti tak ada. Tak ada yang tak ada yang itu. Tetapi
bila tadi kita sebut filem, ada juga Ada. filem Melainkan mak mertua namanya Norma. Ya. Bukan, itu menantu. Itu menantu. Jadi cerita seperti itu pun wujud. Ada juga. Dan itu kisah benar. Betul, Maksudnya betul. kan perkara tersebut berlaku. Dalam dunia ini tidak ada apa yang mustahil. Betul. Walaupun kita bertanya daripada sudut hukum, hukum itu tidak akan memastikan bahawa tak akan ada satu apa pun yang buruk tak berlaku. Boleh Betul. jadi. Ini paling setan penting- lah yang kacau Ah, ya. Ustaz Benda. Ni Ha. kalau dari segi pandangan sosial ni Cik Yam, daripada hadiah gencu. Kita ikutkan Hadiah khayal. gencu Kita je ikutkan betul, gencu Tapi tu. aku rasa silapnya si mak mertua tu pergi urut si anak menantu. Ya. Itulah. Tapi kalau anggap macam anak, okey lah. Dia tak Okey. batal Urut. semayang. Ha. Bapak urut Tak, dia Menarik pertama ni. sekali adalah Tahu Nombor Isa satu. kena urut bapak mentua ni. tak, kalau ikut daripada cerita kalau ikut daripada kisah ni, mungkin gambaran yang diberikan adalah mungkin watak wanita tersebut, apakah dia lebih muda ibu mertua tadi ataupun masih lagi lebih cantik dan seumpamanya, tapi itu bukan alasan yang penuh sebenar. Betul. Dan kedua tadi bila kita sebut urut boleh urut tak urut ni, saya kadang-kadang minta juga ibu mertua saya urut. Okay. Tetapi kita kan ada perbezaan. Sebenarnya dia urut ni memang kalah tukang urut yang lelaki. Diorang Sebab memang tak tangan pergi. dia sedap Jadi tu. nanti bab ustaz ni pasal niatnya betul. Innamal a'malu binniat, betul, dan tak ada perasaan berubah. Dan urut ustaz baring ke duduk? Baring lah. Baring. Jadi dia ni kan dan kemudian kita kan pastikan di hadapan Ada. di hall lah maksudnya. Semua orang ada. Dan kita itulah tadi saya sebut, kita perlu peka dulu dan tengok situasi. Ini situasi macam bukanlah baru kahwin dia tiba-tiba dah Urut. tidak. Selepas bertahun-tahun. Mestilah Cik Yam. Sebab dah anggap macam mak kandung sendiri Memang Ustaz. tak batal wuduk. Tidak salah. Tak salah. Tetapi kesesuaian itu bergantung pada satu keluarga dan satu keluarga yang lain. Jadi kalau ataupun satu pasangan tu duduk di rumah ibu mertua dia, kalau katalah ada yang mungkin tak sesuai, maka mereka perlu lebih jaga. Perlu lebih dia pastikan ada batasan-batasan. Betul. Nak ada terketip pula. Katakan naluri bapak ada. mentua dah meninggal, mak mentua dengan menantu, isi kerja overtime, anak menantu balik laki-laki. Kalau macam dia rasa macam lain macam, jangan dekat terus. Tapi kalau macam ini Yat, panggil Yat boleh Ya. Yat ni gini, Yat tangan Yat temat tengok, ya Allah kesian ni mak anu kan buat. Niat betul macam anak. Dah tak berusaha lah, tak ada haram ni. Lagipun sentuhnya boleh. Tapi bila mak mentua tengok, oh besar tangan Yat ni, kalau dia pimpin tangan aku cantik. Ada buat niat. Saya kata macam beza tu mungkin kalau antara kalau saya nak meletakkan garis pandu tu, urutan itu sakit. Bukan sedap. Betul-betul Kan sakit. Kan kalau dia orang lemah gemalah gitu Itu lain. urutan manja Urutan manja. Ini urutan memang sakit. Aduh sakit. Ini nak masuk bab ni. Ya. Bila rumah kita tumpang mak mertua tu, ada adik perempuan muda. Ataupun adik perempuan muda tumpang rumah kakak dengan abang ipar rumah. Ini nak jaga ni. Macam mana ustaz nak jaga? Susah ni. Ini tambahan daripada itu, kalau tadi ibu bapa tu lebih dewasa lebih muda. Mungkin kita kata yang kurang sedikit lah. Dia nak terpikat ataupun tergoda. Tapi kalau adik yang lebih muda ni, ini adik perempuan isteri kita maknanya satu yang lebih ada kecenderungan perkara yang tak baik boleh berlaku. Nasihat saya adalah kadang-kadang kita berada di situasi yang tak boleh kita elak. Kita terpaksa duduk di situ. Pertama, aurat perlu dijaga. Kenapa ada perbezaan cerita ini dan juga pembantu? Kerana ipar ni dia ada pilihan tau. Dan dia bukan sentiasa kerap keluar masuk. Mereka tidak ada urusan nak kena masak, nak kena nak uruskan siapa, tak ada. Dia boleh duduk bilik. Dia boleh kau keluar, aku masuk. Kau masuk, aku di luar. Dia boleh buat pilihan. Maka kerana itu kita boleh membezakan kedua-dua. Ni bab mereka tinggal bertiga lah abang ipar, kakak dengan adik perempuan. Jadi bertudung lah. Betul dong. Betul. Kita melihat ni berbeza daripada situasi yang kita pernah sebutkan. Betul. Itu satu, bertudung. Kedua, pastinya tidak ada orang kata daripada hubungan sentuhan tu kita tahulah. Of course lah tak boleh. Dan ketiga adalah larangan untuk khulwah. Khulwah ni kalau kita panggil berkhaluan. Khaluat ni mungkin pahaman kita buat maksiat. Khaluat ni maknanya bersendirian, berduaan. Katakan kakak kerja,
abang ipar balik, Balik kerja adik malam ipar balik tengah shift shift, Mm. adik ipar tengah masak Ha. pakai singlet. Itulah dia. Kenapa? Dia panas. Bukan masak, tengah tengok TV blinker kan. Jadi ini macam mana Jadi Ustaz? inilah perlu berhati-hati kan, maknanya kita perlu tahu dulu yang dia nak balik pukul berapa. Ini semua ataupun telefon ini semua disebutkan daripada awal ataupun dibincangkan lebih awal. Dan katalah kalau perkara tersebut datang secara tiba-tiba, kalau saya ni maknanya kita ketuk pintu, tapi kita jangan berdiri depan muka pintu. Kan kita berdiri dekat tepi sedikit. Katalah si adik ni buka pintu, kita beritahu ni abang ni. abang Misalnya balik. untuk kita faham dulu. Ada orang tak kat rumah, tak ada. Misalnya bila tak ada tu kita kena usahakan sesuatu Betul. supaya tidak berada dalam situasi yang sama. Abang pun kena buat suara. Abang balik. Jangan abang balik dik. Cuma tak boleh. Jangan saka pembantu lembut. Abang dia. Ipar pun jangan melampau. Dik, kakak tak ada ya. Abang balik. Tak jangan. Ni abang balik dik. Pakai tudung. Laki-laki tegaskan diri. Betul. Dua-dua tegaslah sebab it takes two to tango. Macam Ustaz kata tadi, kadang-kadang si adik ipar ni dia ada, apa kata orang tu, ada peluang untuk berada dalam bilik dan sebagainya. Dan satunya mesti nak ingatkan jugalah bilik mana yang tak boleh masuk. Macam betul. ipar dia maut ni kan, bilik air dia kan rosak. Dia masuk bilik kakak dia. Dah lepas tu berkembang, Masa dia abang masuk, ipar pula balik. sangkaan tak ada abang ipar. Abang ipar balik deng. Ternampak dia pakai tuah lah berkemban. Satu auratnya dah tak boleh lah. Tapi pandangan kalau boleh elak dia tengok lagi. Satu lagi Ustaz. Kalau macam itu betul rosak toiletnya, kena macam mana, telefon Ustaz? dululah. Telefon. Minta izin dulu. boleh Kita bila pakai. kita melihat kita menonton cerita ni kan, dalam memang kita akan rasa apalah buat begini. Itu sebenarnya satu signal pada kita yang perkara itu Boleh kita berlaku. elakkan. Boleh elakkan. Maknanya kita bila kita tanya, apalah si dia ni buat begini, maknanya kalau gitu boleh telefon dulu. Berarti Boleh ada message dulu. it trigger the mind. Sengaja dia Kakak, buat gitu. aku nak tumpang bilik air kau boleh tak? Abang balik pukul berapa? Macam hidup zaman batu pula. Betul. Tak ada handphone. Ataupun nak pergi bilik air kakak, pakai selubung lah. Ya. Jangan berkemban walaupun abang ipar tak ada rumah. Dan Ustaz, okey, katakan tak ada hubungan sentuhan lah. Abang ipar balik seorang-seorang malam ni, nak siapkan air. Boleh tak abang ipar minta adik ipar siapkan air, ataupun boleh tak adik ipar sengaja keluar bilik nak berikan air? Apa caranya? Ya, sebab itu tadi saya kata pertama Pasal macam kita hutang budi kan. betul. Usaha dia adalah supaya tidak duduk dalam rumah yang sama. Okey, itu satu. Tapi kita katalah mungkin dalam satu situasi ada orang mungkin dia tak boleh nak elakkan kerja malam. Saya balik kerja ni nak rehat macam mana, tapi terpaksa katalah ada di situ. Mungkin usaha-usaha yang boleh dilakukan adalah kunci pintu dan seumpamanya. Okey, ni usaha. Sebab tadi kalau kita kata dia sediakan air dan seumpamanya, dan mungkin perkara ni kita boleh kata tak, saya anggap dia macam adik, tapi kita telah membuka ruang. Dalam agama ni dia ada satu konsep fikih ni yang dipanggil sadduz zara'i, ataupun menutup pintu-pintu yang boleh membawa Mendedahkan. kepada perkara-perkara salah. Maut ni lah, maut ni. Fitnah-fitnah ni lah. Dengan tak perlu tanya macam adik ipar nak pakai baju, Betul. bang kancingkan bang. Bawa apa tu kancingkan? Pakai baju bukan. Tak sampai bang tangan. Abang pun kancingkan. Ada bulu roma pula. Dah mula pula. Dia akan membuka Muka kepada lagi. Ada tattoo cantik. Bentuk ular. Dah lain cerita. Jadi ni saya exaggerate. Kancing kan kau buka kan? Itu kancing. Asal itulah. Tadi Ustaz kata membuka ruang ni, dia pun nak kancingkan jadi membukakan. Jadi elak semualah Elak. Mana yang perlu kita elakkan, Okey lah. boleh kita elakkan, maka kita elakkan perkara tersebut. Jangan kita sangka yang kita mampu untuk menghasut, sebab Aku boleh kawal nafsu. hasutan syaitan ni berat. Betul. itulah. Aku beriman. Cik Yam, Tapi engkau. ada juga mereka ni dah macam akrab Ustaz. Oh, Walaupun kau bilang kumpang ipar akrab. Bukan. Ada kau bilang kumpang Ada, saya tahu. akrab. walaupun ipar duai tapi dah macam adik-beradik. Kata alah tak kisahlah macam adik-beradik. Jadi macam mana tu Ustaz? Itulah saya kata, dia cuma perlukan satu saat di mana macam dalam cerita tu, mereka datang memang adik-beradik. Oh, ya. Dihantar Dari pergi kecil dia sekolah, kenal kuliah, kan dulu. kan dihantar di Kuliah. college. College. Sehingga sampai pada satu masa semua tu boleh berubah. Betul, Padahal sebelum ni tak ada apa-apa. Memang Betul. Dia Satu bab je dekat Betul. rumah pasal pipe tu terpegang, dah berubah. Dan dia tak gambarkan daripada awal filem tu ada pandangan yang luar biasa daripada abang ipar. Tak ada, normal. Atas bawah dah tak ada. Normal. Padahal ada bertudung lagi di rumah. Berlaku satu kejadian, semua akan berubah. Jadi di sini soalan Cik Yam ni, harus ada limit. limit. Okey, contoh limit tu macam mana? Macam kalau pergi pasar biar bertiga,
Asal pertama jangan berdua je lah. Yes. Walaupun dalam kenderaan berhalwat tu. Dan kita ambil contoh umum Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam hadis dia tentang larangan untuk khulwah ni, iaitu bersendirian atau berduaan lah kalau bahasa kita ni, dengan seorang wanita tanpa ada mahramnya, tanpa ada mahram wanita tersebut. Dia bukan mahram kita tau. Sebab dia mahram kita kena pakat kan. Nah, kau pergi minum kopi kat bawah, turun. Jadi mahram wanita tersebut, katalah dalam situasi ni mungkin ada adik lelaki ataupun ada ayah kepada perempuan, itu selamat. Tak boleh. Itu kita kata lebih selamat. Ada pendinding dia. Jadi kalau dia tinggal berdua saja ataupun seumpamanya, maka perkara ini akan membuka kepada pintu-pintu fitnah. Jadi ingat, ipar duai ada batasannya. Nak pergi tengok wayang jangan pula abang ipar ada ipar. Yang kalau perempuan-perempuan okeylah Ustaz. Janganlah buat benda-benda yang boleh membuka peluang. Membuka hati. Daripada kancing baju terbuka baju. Ini perempuan maut. Dari mana punai datang ulayat? Dari itulah dari mata jatuh hati. Itu berbahaya Ustaz ni pandai. Ustaz Itu sekolah sayang bukan daripada sawah dari mana jatuh ke datang kali, cinta. Dari mana Mana? datangnya Sayang. bukan lintah. Dari Dari- sawah turun ke padi. Gitu. Dari mana datangnya cinta? Dari Dari mata mata turun ke turun ke hati. hati. Allah. Itulah. Pak Bu nak tanya sikit pada Ustaz ni Ustaz. Ini dah bagus-bagus keluarga dah ada beranak pinak bab melahirkan anak. Adakah di Singapura ni macam JC jaga cucu? Asal ada cucu, atuk nek kena jaga. Sejauh mana Ustaz tekankan tanggungjawab atuk nek jaga cucu? Kalau dulu nampak macam automatik Ustaz bila macam zaman-zaman kita lah, kalau dah beranak, mak bapak kerja, atuk nenek jaga. Kampung tanya boleh tak boleh lah. Hantarkan je. Ataupun mak tinggal serumah 2 tahun jaga cucu. Pandangan Ustaz tentang penjaga anak dan cucu ni. Terima kasih. Zaman sekarang ni datuk nenek ni dah lebih maju ke depan. Betul. Kan? Pantang lepas sikit dia hilang. Betul. Batam. Australia lah. Kadang-kadang aktif, ada nenek-nenek suka masuk Aerobik, zumba lah. zumba. Ustaz pula masjid-masjid adakah macam aktiviti Ustaz? Memasak ataupun walkathon. Jadi kalau daripada situ kita lihat bahawa ibu bapa kita ni walaupun sudah pencen misalnya kan, mereka mungkin ada kesibukan yang lain. Betul. Itu satu. Kedua, tahap kekuatan mereka juga. Sebab nak jaga anak-anak ni kadang-kala taklah mudah. Budak kecil dulu jaga kita, mak bapak kita umur 20 tahun. Dia penat, Cik Sekarang Abu, 60 Pak tahun Abu jaga budak yang sama. Dan kadang-kadang kita lihat pula, okey tak apalah kasih dia gadget je, nanti dia diam tak bagus pula. Betul. Tak baik pula Minda untuk- tak bergerak. untuk anak-anak tadi. Jadi mungkin taklah setiap masa ibu bapa kita ni sebagai datuk nenek ni, dia mungkin boleh buat perkara tersebut. Okey, saya nak sebutkan kalaulah ibu bapa tersebut memang rela hati untuk Okey. itu maksud itu ihsan mereka. Ihsan. Ini kadar ihsan mereka, kasih sayang mereka, tunjukkan kecintaan mereka. Okey. Tetapi kalau selain daripada itu, maknanya kita sebagai anak-anak ni perlu tanya. Perlu lebih lanjut tanya dulu apakah boleh, dan saya ambil langkahnya adalah beginilah. Selagi kita mampu, usahlah untuk kita menyusahkan mereka. Ini bukan saya sebut maknanya jangan buat. Selagi ada kemampuan, tidak ada apa-apa sebab-sebab yang mendesak, sebaiknya jangan disusahkan perkara tersebut ataupun diletakkan bawah mereka lah. Seolah-olah tu satu Tanggungjawab. kewajipan mak ayah Sebenarnya bukan kewajipan mereka. Bukan langsung bukan. Kewajipan mereka adalah untuk menjaga, mendidik anak mereka. Which is kita. Tapi kadang-kadang Ustaz macam mereka ni lembut hati, tak sampai hati. Itu sebab itu saya sebut tadi. Kita sebagai anak-anak ni, pasangan selalu saya ingatkan lah, perlu sentiasa peka. Jangan tak apa mak bapak kau tak kerja, hantar sana je lah. Jangan kita fikir dulu, kita tanya dulu. Macam tadi Cik Am sebut, ada yang buat hati. Ada yang kata macam alah nak cakap macam mana segan pula. Tapi dia nak pergi Gelang dah tak boleh, nak pergi Tekar dah tak boleh dah. Itulah kesian. Si nenek ni saya suruh pergi TKC dah tak pergi cucu kompleks. Dah ada cucu ni dengan terikat Langkah kaki. apa? Langkah Langkah bantut. Terbantut. Kalau dia langkah terhenti. Awak lagu apa tu, Pak Bu? Berkurun lama. Itu exist. Ini Ustaz satu lagi juga si bapa mertua ataupun datuk ni. Datuk lagi memancing dari tayar dan jumpa kawan-kawan, nenek sakit. Atuk kan jaga. Dia terikat langkah dia Betul. Jadi Ustaz cakap pasal ni pula Cik Yam. Itu belum lagi macam kalau nenek tu terlalu fokus pada cucu-cucu, atuk pula kecil hati. Ya. Maka atuk naik bot.
Gimana tu tau? Pergi di pulau-pulau berdekatan. Pulau penyengat, pulau Betul. penyengat. Pulau penyengat. Sebab ini betul Ustaz. Ini Ya. pun bila kita kaitkan pasal hubungan keluarga bila nenek ni dah bertumpuan kepada cucu, tidur dengan cucu, atuk tidur seorang-seorang. Betul. Betul, ni Nenek dah kesepian. penat. Nenek satu hari masak ke rumah jaga cucu. Betul. Maka atuk nyanyi lagu Wings in Time to Kesepian. Alamak. Intan pula ada di seberang tambak. Kena naik bot. Boy. Jadi Sebenarnya apa? banyak terkait banyak kalau terkait, kita Ustaz. lihat dan perkara Asbab-asbab dia. sebab itulah kita kata tadi menutup pintu-pintu yang boleh memudaratkan, yang boleh orang kata tu merosakkan Betul, sesuatu Ustaz. termasuk hubungan adalah sesuatu yang dititik beratkan dalam Betul. agama. Sebab itu penting untuk kita berbincang, tanya dulu sesuai ataupun tak sesuai. Yalah. Dan dia selalunya berlaku pada macam tadilah macam Cik Am sebutkan kan. Kadang-kadang yang nenek okey. Nenek suka. Nenek dia look Betul. forward dia macam bestnya cucu kan ada kan. Itu yang dia tunggu lama sekali. Suaminya pula, si datuk pula rasa kecil hati. Dan akhirnya timbul perkara-perkara yang tak sepatutnya akibat daripada semua ni. Padahal boleh dielakkan. Teringat Okay, Pak atuk Bu. rasa dipinggirkan. Betul. Dekat Oxford diajar oleh profesor apa dia? Seperti membuka tin berulat. Don't open the can of worms. Engkau terjemah. Ya. Maksudnya kita buka melarat segala-galanya. Kau hati-hati je. Kau tin-tin tu dah expire, makanan dia buang. Esap. Barang-barang expire buang. Nanti makan berulat pada perut kita. Okey Ustaz, seterusnya ni Cik Jam nak tanya, dia ni dia banyak besan. Maklum dah ramai menantu. Ya, yelah. Ramai. Jadi itulah seharusnya macam mana hubungan besan dengan besan ni? Saya lihat gini manusia tu setiap orang mempunyai cara yang berbeza dalam kehidupan. Kita punya karakter yang tak sama. Ada orang dia vokal, dia senang Direct. lah, dia jadi kan. Main lepas cakap Extrovert. Dah lepas cakap. Dia ada orang ni extrovert, ada introvert. Ada apa tengah-tengah tu kan? Pervert. Bukan itu dia juga. Takut dengan Pak Bu. Tak boleh kena jaga adab. Ustaz pun cocok sikit saya. Saya ni kalau mungkin jumpa orang kita kenal okey. Kalau tak kenal tu saya diam sikit lah. Saya tak mulakan dulu. Okey. Tapi ada orang yang dia suka bercakap. Kemudian ada yang kurang sedikit. Yang lebih banyak memerhati, lebih banyak mendengar. Secara dasarnya lebih banyak kita bercakap ni akan ada mungkin boleh mendatangkan kesalahan. Dan Nabi pernah ingatkan, Nabi pernah sebutkan, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, barang siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, falyakul khairan aw liyasmut. Dia nak kena jaga atau dia nak kena sebut yang baik-baik. Betul. Lafaz Ataupun baik. kalau tidak, tak boleh. Tak ada benda baik nak sebut, maka diam saja. Oskut. Seelok-eloknya. Betul kan? Jadi saya ingat gini, kita perlu semak hati kita, iman kita. Tanya diri kita, setiap kali nak buat satu statement, nak keluarkan satu komen, kadang-kadang kau gini, kau tak tukar lagi kau punya kursi ni. Ini sama Pak Awang punya cerita. Sebelum kita sebut begitu, adakah mengecilkan hati Cik Yam? Adakah perkara tersebut perlu untuk kita sebutkan? Dan kadang-kadang tak perlu, tak payah disebut. Betul. Itu saya rasa basic sebagai Besan. menjaga hubungan di antara besan. Sebab besan ni penting untuk jaga kerana dia mewakili keluarga. Kan dia sebagai ibu, dia mewakili anak. Anak ni ada anak lagi, maknanya cucu lah. Okay? Dan satu lagi, besannya juga mewakili kepada keluarga si perempuan yang pasangannya. Dan kalau atas ni kita kata sebagai tunggak dia ni tak boleh bersatu padu. Dia macam dia pillar Betul. Lain berderai lah. Kalau dia yang bergaduh, bawalah ke bawah-bawah. Itulah semua terkait Pak Bu. Betul. Keluarga ni very, macam saya kata, sangat-sangat rapuh lah. Dia fragile. Dia tak boleh dijentik sikit. Dia macam satu gelas kaca yang tak boleh terkena sikit jatuh boleh pecah. Berkecai. Itu bahayanya. Dan biasanya tentulah mak bapak akan sebelahkan anaknya walaupun bergaduh yang salah anaknya. Secara dasar. Dasar begitu. Ustaz, adakah dalam kebaikan pun boleh gaduh besan? Bak cucu kan tadi kan? Kau ni Din, cucu asyik bawa rumah cucu mak ni kau bawa rumah ni. Asna pula kata, mak dia kata, kau asyik pergi rumah Din. Cucu ni satu nak yang pertama merebut. Pun jadi pergaduhan. Saya selalu nasihatkan pasangan saya bila berumah tangga ni, ketika mereka nak menziarahi ibu bapa ni, dia jangan bezakan tau. Ini ibu bapa mertua, ibu bapa sendiri. Okey. Kita faham
rumah ni berbeza-beza. Betul. Rumah kita best. Rumah kita ni best maksudnya macam-macam Macam-macam ada. ada. Kemudian family pun happening. Nampak je Rumah yang belah sana tu. Ada Rani. Ada Rani. Eh? Ada Rani. Happening. Rumah belah sana krik-krik. Krik-krik. Buat kerja sendiri, yang ini diam, senyap sunyi. Jadi kita duduk rumah tu kita rasa macam Ya, aduh morningnya punya. bila masa nak habis ni. Baru pukul 2 ya Allah Ah. ke nak maghrib. Kalau duduk tempat kita rasa macam cepatnya masa berlalu. Tempat Macam sana. fun lah rumah Macam kita fun, lah. best betul. Jadi kita pun mula lebih banyak ke satu family. Kadang-kadang ini berlaku bukan cuma, contoh ni saya bagi contoh supaya mudah faham. Misalnya saya lebih suka pergi rumah ibu bapa saya. Okey. Itu masuk akal lah sebab family saya sendiri kan. Kadang-kadang pasangan saya pun buat benda yang sama. Dia suka pergi rumah mertua dia daripada pergi rumah dia. Saya nak pergi rumah mak aku. Boring lah kat sana. Jadi ini tak adil pada saya. Betul-betul. Mungkin ibu bapa kita tidaklah semeriah Keluarga ibu bapa yang ni, satu lagi, keluarga satu lagi. Tapi keadilan itu penting. Kerana kita tak nak pada penghujungnya akhirnya besan tu bersangka buruk. Oh, tapi dia je dapat cucu. Tapi aku tak dapat. Mungkin dia tak pandai berkata-kata. Orang introvert ni dia susah nak vokal tau. Dia susah nak keluarkan. Betul. Dalam hati. Dan kalau nak kaitkan dengan agama, semua perkara ni nanti akan dipersoalkan di akhirat juga. Yang takutnya. Semuanya ada soalan bukan sewenang-wenang terlepas. Betul, tak- Di dunia lepas. Bermakna walaupun ibu mertua atau bapa mertua tu tak berkata apa-apa, tapi dalam hati siapa Betul, tahu kan? Dengan Ah. kata kalau ibu bapa kita tak restu perbuatan tu, tersekat dengan rasa kita. Jadi ibu bapa pun kena luahkan perasaan. Kalau ada macam kecanggungan gini, ni Sa dengan So, mak rasa macam kau lebih kepada rumah si So. Terangkanlah. Jadi tidak ada persisian faham. Betul. Okey, Sas, Itulah. akhir kalam. Kita pergi orang kahwin, nanti Ustaz bacalah. DJ pun pandai baca sekarang. Semoga pengantin membina keluarga yang sakinah, mawaddah dan rahmah. Oh, doa maksudnya. Doa itulah. Jadi bila kita lafazkan tu, apa contoh yang baik tentang keluarga yang sakinah, mawaddah dan penuh dengan rahmah. Interesting. Saya suka sekali bila dapat soalan tu. Orang selalu tanya sebab kita semua hafal. Kalau di Indonesia lebih menarik, mereka akan cantumkan perkataan ini sehingga menjadi satu perkataan yang panggil samawa, keluarga samawa. Mereka memang suka singkat-singkatkan Ustaz. Kontok-kontokkan. Kan kita apa menarik lah. Samawa. Keluarga Samawa. samawa. Maksudnya sakinah mawaddah rahmah. Dia bertitik tolak daripada Al-Quran, ayat Al-Quran surah Rum pada ayat ke-21 bila Allah cerita tentang ini. Allah ciptakan manusia, Allah ciptakan kita ni ada pasangan, litaskunu ilaiha, supaya kita boleh rasa sakinah terhadap pasangan kita. Sakinah ni ketenangan. Okey. Macam mana tu ketenangan? Itulah soalan dia kan. Nak kenal pasti. Dia gini. Senang je. Bila kita keluar rumah, kita bekerja, habis hujung hari tu kita bersemangat nak balik. Looking forward lah Ustaz. Contoh macam lepas ni saya semangat nak balik. Bukan saya tak suka rumah cik. Walaupun kita buruk je kan. Ya, tak ada lah Dah ingat gitu. isteri. Rumah cik apa rumah Ustaz macam benda tu. Dah ingat isteri kan. Itu dia sakinah tu ada. Jadi kita suka nak balik. Macam mana besar kecil pun rumah kita, kita rasa best duduk di situ. Ada orang pula dia dah habis kerja, dia kata mana aku nak Boring. balik. Dia cari jalan macam mana aku nak Okey. lepak luar dulu. Jumpa geng Ustaz. Tapi tujuannya supaya dia tak payah balik. Dia boleh balik lambat. Danger. Sebab mereka rasa macam di rumah tu tak ada apa lah, boring kan, menghadap rumah dia je, bising lah dia tu, itulah inilah. Jadi sakinah itu hilang, ketenangan tu hilang. Ketenangan sakinah. Saya suka kira terbalik. Walaupun Allah sebut sakinah, mawaddah ni cinta. Cinta ni lebih kepada macam kita kata love lah, ucapan dan seumpamanya. Feelings Kemudian rahmah. Rahmah ni bahasa Inggeris kita sebut mercy. Rahmah ni lebih kepada keihsanan, lebih kepada kasih sayang. Okey. Saya suka kira terbalik. Pertama sekali, nak dapatkan sakinah, kita mesti pergi yang terakhir dulu. Ada rahmah dulu. Ada ihsan ya Ustaz Ada ihsan. Jadi macam kesian dia begini, dia tak buat begini, kita tolong. Sebelum mereka utarakan, sebelum mereka ucapkan, kita dah buat dulu. Kita go extra mile lah, kita ke depan. Ini Bila- tolong isteri Ini tolong isteri, contoh Bukan di rumah. tolong isteri jiran sebelah. Jangan. Jangan buat apa. Bahaya. Itu bahaya tu. Kan? Yang isteri tu kena ganting. Yang isteri sebelah tu pula terjaga kan. Ini baru betul kan. Isteri di rumah. Dia Disusukan. Isteri sebelah disusukan. Isteri keluar mati tak ada susu. Jadi kita ada ihsan tersebut yang kita panggil sebagai rahmah. Okey. Bila semua itu berlaku, pasangan kita akan timbul rasa cinta, iaitu mawaddah. Oh, terbalik. Ketika itu nak sebut I love you tak ada masalah.
Saya Lancar, cinta eh. kamu tak ada masalah. I love you, baby. Ataupun tak sebut pun tak ada masalah. Action dia dah Dah tahu. melambangkan cinta. Dia melambang. Dia tahu yang suaminya, isterinya cinta pada dia. Kalau ini dua ni ada, barulah datang ketiga, dia tidak rasa canggung untuk balik rumah. Dia balik je. Dia nak balik. Kerja nak balik rumah je. Macam gitu. Sama Jadi- jugalah ni dengan suami dia. Isteri pun kena ada ihsan. Betul. Ihsan, suamiku balik penat nak kena urut. Suami balik. Dah ada sakinah. Jadi harus ada rahmah dulu Ustaz ya. Rahmah, Walaupun mawaddah, sakinah mawaddah. Sakinah, mawaddah, rahmah. Tapi saya lihat untuk capai paling tertinggi adalah capai ketenangan kan. Jadi mula daripada yang bawah ni lah. Masya Allah, tenang rasa dapat betul. berbual dengan bersembang dengan Ustaz Betul. Hidayat ni. Kan bila kita doakan pengantin lafaz kan terjadi insyaAllah. Ustaz, kita ni Yep. nak tanya Ustaz ni. Penutup lah. Kita bersyukur, ucapkan terima kasih kepada Ustaz. Alhamdulillah. Banyak ilmu tentang pernikahan, perkahwinan, Keluarga. perhubungan. Ini keluarga moden Keluarga boleh moden. terapkan sekali. Tentang ipar adalah maut, tentang besan dengan besan, termasuk ni hubungan mahram, termasuk aurat. Jadi kita macam ada wholesome discussion. Setuju je ya? Setuju. Jadi itulah terima kasih banyak Ustaz. Betul, Jadi betul, sekali betul. lagi kalaulah ada yang nak get in touch, get in touch dengan Ustaz. Macam mana caranya? Boleh cari saya di laman syukran.com ataupun di social media lah, cari SYUKRANCOM. Dan saya nak memberikan satu pesanan ringkas lah akhir pada semua. Kita kena ingat bahawa rumah tangga yang bahagia ni dia bukan dicari. Kebahagiaan bukan dicari tetapi dibina. Maknanya kita kena cipta keindahan, kita kena cipta kasih sayang. Dia bukan tiba-tiba boleh datang. InsyaAllah semoga pesanan itu berbalik pada diri saya juga, berbalik pada kita semualah. Buat Pak Abu, Cik Yam, anak-anak cucunya semua bahagia semua. InsyaAllah. Amin. Terima kasih. Pak Abu nak pantun sikit. Dapat doa Ya, tadi, silakan. Ustaz. Assalamualaikum, tanahnya bersih, sejahtera hidup lagi selamat. Disudahi ini, terima kasih. Sampai di sini segmen Ragam Pak Abu Cik Yam tamat. Tapi apa pun, jangan lupa untuk tonton podcast Ragam Pak Bu dan Cik Yam. Ada 3 platform Pak 3. Bu Yang pertama di Me Listen, kedua di Spotify dan juga tonton di Apple Podcast. Terima kasih semuanya. Jumpa lagi ya. Ustaz, terima kasih Ustaz. Terima kasih. Ha-ha. InsyaAllah. Sah. Tak keluar air terbagi Ustaz. Sah. Budak ni dia pergi playground. Tu cucu apa?